warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bersua lagi kita di channel CM Kaizen untuk membincangkan tentang SPM Sejarah Kertas 2 di bawah tajuk Malayan Union Part 3, bahagian ketiga. Dan cikgu ingin kongsikan cara speed revision by question ataupun menggunakan card. Jadi, sebelum saya meneruskan perkongsian, jangan lupa subscribe, like dan sharekan video ini untuk manfaat rakan-rakan kamu di luar sana. Kita terus kepada slide yang berikutnya. Okey, yang tertera adalah contoh-contoh soalan yang cikgu ambil daripada kompilasi trial negeri. Trial SPM 2021. Okey, kita lihat soalan-soalan berikut. Bagaimanakah mereka menzahirkan penentangan tersebut? Mereka di situ adalah merujuk kepada orang Melayu. Dan yang kedua, jelaskan reaksi penduduk tempatan terhadap pembentukan Malayan Union. Soalan ini dia nak reaksi penduduk. Yang pertama, nakkan menzahirkan penentangan. Cuba kita lihat yang ketiga, bentuk soalan yang ketiga. Senaraikan cara-cara penentangan orang Melayu terhadap Malayan Union. Jadi soalan ini lebih straightforward. Nakkan cara-cara penentangan orang Melayu. Okey, jadi bila kamu baca soalan, ketiga-tiga soalan ini merujuk kepada cara penentangan. Menunjukkan cara penentangan. Jadi, harap kamu kalau dapat soalan, fahamkan soalan sebelum kamu terus menjawab soalan tersebut. Okey, di sini dua daripadanya adalah contoh soalan esei di bahagian B kertas 2 dan yang ketiga adalah soalan fakta di bahagian A kertas 2. Okey, jom kita lihat jawapan bagi soalan ini. Okey, ada banyak cara penentangan orang Melayu di sini. Cikgu akan kongsikan kad-kad tertentu dan kad-kad menjawab soalan ini, iaitu yang pertama. Ini adalah bagi Raja Melayu membawa kes Malayan Union ke Mahkamah Tinggi England. Dan persidangan Raja-Raja Melayu ini telah diadakan di Istana Iskandariah, Kuala Kangsar. Kalau kamu tak ingat perkataan Istana Iskandariah, ni gambar Istana Iskandariah, bolehlah sebut tentang, bolehlah sebutkan istana di Kuala Kangsar. Dan seterusnya, Sultan Perak, Sultan Kedah ataupun Sultan Johor akan berangkat ke England, ke Mahkamah Tinggi England sekiranya kehadiran mereka diperlukan di mahkamah tersebut. Okey, ini adalah cara penentangan Raja-Raja Melayu. Kita lihat kepada slide yang seterusnya. Sultan ataupun Raja-Raja Melayu menghantar surat bantahan ke London, iaitu Sultan Kedah, Sultan Perak, Sultan Johor. Kamu boleh sebutlah salah satu sultan yang mengutuskan surat bantahan kepada setiausaha tanah jajahan British, iaitu George Henry. Seterusnya, Permaisuri Perak memimpin gerakan menentang Malayan Union, iaitu Tuanku Permaisuri Perak, Raja Perempuan Kelsum mengetuai barisan hadapan perarakan yang diadakan di Kuala Kangsar. Ini adalah bagi menentang pelaksanaan Malayan Union di Tanah Melayu. Cara penentangan yang berikutnya adalah menyokong Kongres Melayu. Kongres Melayu ini telah mendapat sokongan Raja-Raja Melayu dan
Kongres Melayu ini diadakan bagi menunjukkan kesungguhan orang Melayu menolak Malayan Union. Contohnya, potret yang tertera ini adalah potret Sultan Hishamuddin, iaitu Sultan Selangor, menderma sebanyak RM15,000 kepada Persatuan Melayu Selangor yang telah menjadi tuan rumah Kongres Melayu pertama di Tanah Melayu. Beliau juga telah merasmikan pembukaan Kongres tersebut. Okey. Kad yang berikutnya adalah di bawah bantahan wanita. Tadi kita ada permaisuri Perak. Sekarang ni bantahan wanita juga merupakan benteng barisan hadapan menentang Malayan Union. Bagaimana cara penentangan? Okey. Tokoh-tokoh wanita ini telah berucap membantah pelaksanaan Malayan Union. Contohnya, Cikgu Zahara Abdullah, Halimatun Abdul Majid, ini ada gambarnya tertera, Saleha Muhammad Ali, Zaharah Tamin dan Datin Putih Mariah. Jadi bolehlah kamu, ialah kita buat ulang kaji ni mungkin juga untuk membantu kamu menjawab soalan objektif. Ini adalah bantahan bagi golongan wanita yang menentang Malayan Union. Kad yang berikutnya, yang ni cikgu memang reka khaslah untuk Malayan Union, di mana ada pantai, ada pulau. Ini melambangkan pokok kelapa ni adalah pulau. Sebagai bagi meletakkan fokus, cara penentangan orang Melayu adalah dengan cara memulaukan upacara pelantikan gubernur Malayan Union. Wakil tokoh pemimpin Melayu iaitu Datuk On Jaafar telah mempersembahkan resolusi Kongres Melayu yang mana telah memohon raja-raja Melayu supaya bersama-sama dengan rakyat memboikot upacara pelantikan Gubernur Malayan Union. Dengan kata lain, memulaukan upacara pelantikan Gubernur Malayan Union. Boleh ingatlah, ni pulau pulau. Pemulauan upacara pelantikan Gubernur Malayan Union. Cara penentangan yang seterusnya adalah dengan menggunakan akhbar. Gambar yang dilihat ini adalah gambar yang diambil daripada utusan Melayu. Jadi dengan menggunakan akhbar, akhbar telah menyeru orang Melayu mengadakan perhimpunan secara besar-besaran. Dan akhbar juga menjadi medium melaporkan perkembangan berita penentangan orang Melayu. Jadi contoh-contoh yang cikgu sebut tadi adalah akhbar utusan Melayu, majlis dan warta negara. Seterusnya, cara penentangan adalah melalui peranan tokoh pentadbir Melayu, iaitu mereka telah menggerakkan orang Melayu menentang Malayan Union dengan pelbagai strategi. Mereka juga membantah usaha British untuk terus menjajah tanah Melayu. Contohnya, Datuk On Jaafar yang tertera pada gambar, Datuk Nik Ahmad Kamil daripada Kelantan, Zabar, Tengku Muhammad, Datuk Abdul Wahab Abdul Aziz ataupun Datuk Panglima Bukit Gantang. Seterusnya kita lihat kepada bantahan Persatuan Melayu, iaitu mengadakan perhimpunan. Nampak kebanyakannya mengadakan perhimpunan orang Melayu dari seluruh negara. Persatuan juga pada waktu itu ditubuhkan dan diaktifkan semula dan menjadi penggerak bagi menganjurkan rapat umum membantah Malayan Union.
bantahan diadakan di negeri Kelantan, Kedah dan Johor di mana pemimpin Persatuan Melayu dan Sultan telah bekerjasama mengadakan bantahan terhadap kedatangan McMichael di Kelantan, Kedah dan Johor. Kad yang seterusnya adalah mengadakan Kongres Melayu. Kongres Melayu diadakan oleh pemimpin dan cendekiawan Melayu pada peringkat negeri dan diadakan di bangunan Kelab Sultan Sulaiman, Kampung Baru, Kuala Lumpur. Mereka ini mewakili pelbagai lapisan masyarakat, contohnya ahli perniagaan, tokoh, pemimpin dan seterusnya. Dalam kongres tersebut, bersetuju untuk menubuhkan United Malay Nation Organisation ataupun singkatannya UMNO. Dan UMNO ini secara khasnya ditubuhkan untuk menentang Malayan Union. Okey. Berikutnya, Kongres Melayu turut diadakan di Johor. Ini yang bila cikgu highlightkan kuning itu adalah fakta-fakta. Dan di bahagian bawah ini adalah huraian-huraian kad tersebut. Melalui Kongres yang diadakan di Johor, UMNO telah ditubuhkan di Istana Johor. Ini adalah bagi memupuk perpaduan dan memajukan orang Melayu. Dan seterusnya, hari lahirnya Malayan Union telah dianggap hari kematian oleh orang Melayu. Atas sebab itu, mereka memakai lilitan kain putih di songkok sebagai tanda berkabung. Seterusnya, UMNO sendiri telah menganjurkan bantahan secara besar-besaran dan tunjuk perasaan telah diadakan secara besar-besaran semasa Ahli Parlimen British L.D. Gammons dan Rhys William datang membuat tinjauan berkaitan penentangan Malayan Union. Tahniah kepada anak-anak yang telah menguasai tajuk Malayan Union bagi part ketiga ini, iaitu cara-cara penentangan Raja Melayu dan juga orang Melayu terhadap pentadbiran Malayan Union. Semoga kamu semua dapat menjawab soalan dengan baik dan jangan lupa subscribe, share dan like video ini serta komen bagi penambahbaikan dalam video yang akan datang. Jumpa lagi dalam perkongsian yang seterusnya. Assalamualaikum dan bye!